Saya Muhammad Aikal Abdul Murad, pelajar Universiti Pendidikan Sekolah Inggeris, tahun pertama pengajian SMP dan Kebentuk Teknologi. Okey, tujuan temuramai ini saya nak dapatkan sedikit banyak maklumat mengenai industri tenakan yang encik lakukan sekarang semasa COVID-19. Assalamualaikum, saya Muhammad Rafiq, umur saya 25. Sekarang ni saya buat part-time menternak dan menjual ikan raga hiasan. So saya boleh mula dengan soalan ni. Okey, sama-sama, sejak bila encik terlibat dengan aktiviti ternakan ikan raga ni? Okey. Saya asalnya mula-mula dulu main dengan ikan rapi. Selalu-selalu kemudian berminat tengok ada kawasan saya main dan saya cubalah main ikan raga ni sebab bagi saya berminat. Sambutan jualan yang sepanjang saya dah juga saya memainkan lagu dah 3 tahun setakat ni ambillah jalan ke lancar, jalan nasib ya. Cukup lah untuk saya sekeluarga ya. Saya nak pergi yang saya boleh paper kulis semua orang boleh dengan duit ya. Haa ya. Apakah masalah atau isu yang sering dihadapi dengan aktiviti ni? Ya, bila kita main ikan ni, bila kita kahwin kat tempat ni selama ni break. Jadi, bila kita break nama sewujan, nama sewujan ni memang apa ni, majoriti anak-anak ikan tu akan mati. Itu faktor paling besar sekali. Dan penyakit-penyakit, sekiranya kalau kita ada penyakit kita tak tahu apa ubat dia, memang dia akan mati. Macam musim-musim macam ni memang masalah nak lari lagi semua lari lagi. Dia elakkan dengan kahwin aku beri ikan tu. Musim-musim tak ingat pula. Yang kita mandi sekejap pun kita kena rawat lah. Air ni jangan pergi air dikotor. Kalau air kelapa sejuk pun dia akan mati sebab dia ada sejuk kan. Sejuk dah kena naik paspor pun cukup cek badan. Mula tu boleh. Sebelum kita kahwinkan tu, dalam bekas tu kita panaskan air tu, dalam suhu tertentu. Contohnya dalam 29 ke 30 ke dan kita boleh kahwinkan. Dan kita pantau lah. Saya lelok ni cari yang bekas yang kedap. Yang mana string, palestri, form itu boleh pakai. Ya, dah termasuk lah. Dia walaupun sejuk tapi kurang. Ini berkaitan dengan COVID-19 ni. Apakah pendapat terhadap perubahan jualan ketika musim COVID ni? Bagi saya, bila masuk musim COVID dan bulan-bulan ni, golongan yang minat ikan ni makin ramai dengan tahun-tahun yang seru sebelum. Dengan dekat daripada situ juga, daripada COVID juga ramai benda-benda baru terhasil. Sebab orang dia kita duduk rumah, tak ada apa-apa. Tengok video apa semua ni, dia orang buat. Ada hasil dia juga. Jadi dia boleh cari yang betul-betul dapat tak ada rumah lagi. Adakah perubahan drastik yang memberi kesan positif atau negatif ada? Sebenarnya ni lah. Cuma kaitan lagi. Kalau saya dah cakap ada tu, ada lah cakap tanya pun tipu lah mesti ada sikit. Tapi biar saya jual sekarang ni, alhamdulillah boleh tampung. Sebab sekarang ni 2020 dengan masa kami pun minta air ikan aku sangat tinggi. Sekiranya kesan kau bilang sendiri positif, bagaimana ia membantu meningkatkan aktiviti ternakan cik? Macam yang saya cakap tadi lah,
20 ni ramai orang start main kanan tu disebabkan musim COVID. Jadi orang dapat di rumah saja dengan main di weekend, dia belajar kami, belajar play. Lepas tu ada hasil, dia orang jual. Okay, so kiranya kesan positif lah, kata aku kesan negatif. Negatif pun saya tak ada. Tak ada kan? Tak ada. Bagaimana peranan pihak berkuasa dalam membantu menangani masalah-masalah yang Cik Dapin lepas tu naik ke lagu ni? Sekiranya kalau kita betul serius nak buat, nak menternak dan menjual secara besar-besaran ataupun nak ada farm sendiri, saya kira eloknya kita minta lah dengan NGO peternakan. Diorang akan bagi RM10,000 modal untuk kita buat farm. Untuk permulaan saja. Seterusnya ada lagi bantuan tak ada? Sebab saya pun sekarang ni pun tengah proses. Kau minta macam kau-kau saja dah lulus sambilan, dia orang dah buka farm. Dia bawa dia buka farm, dia boleh beli-beli besi sikit, beli-beli macam botol-botol ni. Okay, so bila musim COVID ni kita punya pergerakan macam terbatas lah kan. So payahlah kita kalau kita nak berniaga ke apa ni. So saya nak tanya lah, ada alternatif atau kaedah lain yang boleh lakukan untuk ada. Secara tak langsung, musim COVID kita nak keluar mana pun tak boleh. PKPB. Jadi macam saya dan kawan-kawan berniaga dalam Facebook, Telegram dengan WhatsApp, grup WhatsApp. Dapat sambutan ke? Dapat. Dia orang kalau macam Facebook kan, dia share. Suka share. Ramai view, kita main beat kan, daripada tapak bangun apa, yang mana-mana kita post. Itu adalah satu kaedahnya. Selain orang datang ke rumah tengok ikan, kita boleh jual ini tu Facebook semua. Okey, soalan dari saya kan, selama Encik lah aktiviti tenakan ikan lagu ni, so apakah harapan ada aktiviti tenakan yang Encik lakukan ni pada masa depan? Okey, untuk saya kalau betul-betul mengenai dengan ikan lagu yang saya ni, untuk kita nak baca duit dan buat kawan-kawan semua, pertama kita kena tahu air dia, macam mana setting air dia, jaga air dia. Yang kedua, makanan. Kalau untuk ikan dewasa tak apa, kita lebih pilih untuk anak-anak ikan. Ada kaedah, kaedah rumit lah. Kita betul-betul berminat, kita boleh ajar. Jadi ni bagi saya, benda kira-kira lagi untuk sekarang dan masa akan datang, memang boleh menjadi pengetahuan. Tak banyak, sikit. Tak sikit banyak. Ada macam tu. Tapi memang boleh. So, Jack ada ni macam rasa macam nak pergi lagi jauh, macam buka farm ke apa ke. Sekarang kalau saya ada rezeki lebih, sepatutnya lebih, rasa besar-besar, saya akan berfull time lah. Dan boleh, kita boleh hire kerja apa semua. Sekarang boleh ni, menambah pekerjaan. Sebab kalau dia di Thailand dan di Indonesia, dia rumah besar-besar kan. Jadi kita dekat Malaysia ni nak juga rintah dia orang kan. So ramai daripada video-video di Malaysia ni nak macam tu. Tak ada sikit lagi. Yang dah ada pun tak apa-apa ramai. Hanya ada tak ramai. Jadi bagi saya main lah dengan aku. Boleh. Betul. Boleh bantu. Orang boleh bantu. Okay, so terima kasih nanti kerana membantu dalam menyesalkan saya punya kajian tentang tindakan yang ni. So daripada apa yang saya lihat, ikan laga ni bukan sesuatu yang mudah untuk jaga. Dalam tindakan ikan laga ni memerlukan kemahiran dan pengaturan yang secukupnya. Sebab ikan laga ni sangat rumit dan sangat sensitif kan, dalam sedaran. Dan kesan-kesan daripada COVID-19 ni, saya nampak tetap mampu membantu membangunkan industri peternakan ikan laga di Malaysia ni. Tapi walaupun begitu, industri peternakan ikan laga di Malaysia ni masih dalam proses kecil-kecil dan so saya harap aktiviti yang Cik lakukan ni, aktiviti peternakan yang Cik lakukan ni mampu membantu Cik untuk mengembangkan lagi peternakan yang Cik lakukan dan membesarkan lagi Cik punya empire. Dan mampu
meningkatkan umur kita kepada yang baik biasa. Betina kena kecil kena jaga. Betina kena kecil? Kalau besar? Besar dia. Dan terkena jadi boleh mati bila kuasa kami. Ini lah anaknya lah. Tak banyak lah, tak boleh mati musuh je. Oh, itu dia antara kesan negatif kan? Itu yang ni, ni induk ni. Ni spesial tu eh? Ini spesial bata. Anak bata. Dia dalam 5 bulan lebih lah. 5 bulan? Ini? Ini kena kampung. Bawah mana-mana. Oh, ini kampung? Tangkap ke macam mana? Ini sawah je, dekat payah-payah. Oh, eh? Dia boleh tukar lah perkawannya ke? Dia boleh, dia kadang-kadang ada setengah tu boleh perkawannya, setengah tu dia marah kelabu, macam tu lah. Ini makanan. Ini makanan hidup. Makanan hidup ni kita nak bagi perempuan-perempuan banyakkan telur betina. Sebab tina ni kalau betul-betul telur dia banyak, dia bila dikawinkan telur dia boleh hasil 200 atau 300 telur. Maknanya 300 anak lah hasil. So kira-kira sebelum proses breeding tu kena bagi makan, bagi makanan hidup. Kalau makanan pelik dia biasa-biasa, dia makan hidup ni reporti tinggi. Ini saya sekali lah dengan jentik ni pasal bagi semua. Ini semua ni dia daripada anak lah sampai sekarang. Ni jantan ke tina ni? Sini jantan, semua jantan sini. Belah sini betina. Oh, jantan memang perlu diasingkan ni? Haa, sebab kalau campur, dia mahu dibelah dulu, boleh kedekan lagi. Kalau betina, kalau yang saya tinggal ni, saya asing ni sebab untuk kahwin. Kalau tak kahwin, ada tak makan. Mana? Boleh saya tengok? Boleh. Sebelum ni, ni tutu air. Kena hidup memang saya biak lah. Dan ni cik biak? Haa, memang saya biak. Cik beli ke macam mana? Saya beli starter-starter ni ibarat kita ambil yang dah, yang dah dewasa, kutu air dan kita tendok. Ambil campur lah dengan cincin-cincin ni. Nanti saya sawak lah bagi kita makan. Dia makin membiak ke? Makin membiak. Sebab benda ni sehari dia akan beranak dalam 30-40 ekor. Macam mana? Nak jaga dia? Kira tak perlu bagi makan ke? Bagi, kita bagi makan yeast je. Oh, bagi makan yeast je? Bacu yeast, bagi makan. Dia kalau buat dalam bekas besar lagi bagus, lagi banyak. Jadi saya ni macam ni eh, sebab dah banyak terjual ikan, jadi ikan tak banyak, masih sikit lah untuk ngam-ngam je. Ok, dia dah sehari tu memang banyak lah dia tu. Haa, banyak-banyak. Memang dia hari-hari dia akan beranak. Jadi jangan risaulah, kita akan kalau terputus pun, kita buat ni dia lah, dalam 2-3 bekas, kita buat. Maknanya kalau sekiranya crash ataupun rosak ke semua satu bekas ni, kita ada backup. Ini apa ni? Ini lapis saja dia, maksudnya tu gerili. Oh, gerili. Mana saya tengok ni, ikan tin ni. Ini tinnya saja. Oh, cik letak sekali je? Haa, tinnya tak apa. Ya, kita rasa. Dia tak belaga? Ah, tak, dia jantan je. Ni sebahagian lah. Yang jalan ni ke bawah. Ni hasil cik beli ke? Ni saya tengok sendiri daripada dia baby, daripada kecil. Saya kahwin kan, dan kecil saya jaga, sama besar. Ni betina. Dia macam ni? Banyak. Ni lah, spesies ke takde? Setakat ni yang, saya banyak spesies tapi banyak terjual lah. Ini yang antara yang terbaru lah, maknanya dah 3 bulan. Tunggu dia dalam, besar sikit lagi saya jual lah. Ni semua ni dah ready ni lah? Haa, dah ready lah, boleh kahwin. Boleh kahwin kan? Haa, ni pun saya jual juga. Macam mana kalau dia boleh kahwin? Saya lah macam cakap dari saya. Saya aim, boleh kahwin. Saya aim dengan perut dia besar. Kenapa kecil lah.